Isabi, Tali, itu ama kan asal. Kuma tu, anda bi dia sih baru Isabi. Redu sih mana anda. Kalau itu bapa ya, Isabi. Itu tu na, tin kiji ubur lah sih. Esok na. Kalau itu anda tarik kan asal. Gini fold. Isabi. Aro. Aro, aro, panjang biasa sih, lebih bar bar jagi nasi, dur jagi nasi. To. अच्छा खाले डिस्टर्ब दी था क्या? आ आ आ आ आ अरे आ आ आ आ तो उर जा जा आपको पहचानता है ना ये हाँ कुकु Hold this.
ترجمة نانسي.